Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Akhirnya, kita dah tahu siapakah yang telah memenangi jawatan timbalan Presiden PKR. Tetapi baik Nurul Izzah ataupun Rafiz Ramli, kedua-duanya ada menjanjikan sesuatu. So sekarang ini saya nak tanya kepada kedua-dua insan ini, adakah anda akan mengotakan janji tersebut? Ingat, orang mati ni kita intro dulu. La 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 la, la, la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sekarang kita dah tahu dah siapakah yang telah memenangi jawatan tim dan presiden PKR. Seterusnya bakal menggantikan Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai presiden PKR dan dan mungkin juga kalau ikutkan telahan daripada saudara Rafi Rashid yang berpotensi untuk menjadi Perdana Menteri pada masa akan datang sekiranya sekiranya kalau ada apa-apa yang berlaku ke atas Datuk Seri Anwar Ibrahim. Manalah tahu kan tiba-tiba pula kes dia yang suruh dia sangkut ke apa-apa ke menyebabkan beliau tidak lagi layak menjadi Perdana Menteri. Maka seperti mana yang telah ditelahkan oleh saudara Rafiq semalam, pastinya Anwar akan mencari orang yang sangat dipercayai oleh beliau untuk menggantikan tempat beliau selaku Perdana Menteri. Tetapi itulah. The thing is, adakah UMNO atau DAP akan membenarkan perkara tersebut jadi That is another story for another day. Tetapi untuk hari ini tuan-tuan dan -tuan sekalian kita semua tahu yang Rafizi Ramli telah pun gagal mempertahankan jawatannya. Beliau telah kalah di tangan calon favourite anak papa seorang yang damai iaitu Nurul Izzah Anwar. Di mana Nurul Izzah telah memperoleh sebanyak 9,803 undi perwakilan berbanding Rafizi yang telah memperoleh 3,866 undi perwakilan. Dan sekadar untuk rekod tuan-tuan dan puan-puan Jumlah perwakilan yang layak mengundi sebenarnya ialah lebih kurang 29,000. So sekarang ini jumlah undi keseluruhan ialah dalam 30,000 lebih sajalah. Tak apa, yang itu kita cerita kejap lagi tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dan nampaknya Rafizi ini memang dia tahu yang dia tak akan menang dan dia tahu yang dia memang akan terbuang dari PKR dan anda tengoklah sendiri respon Rafizi ketika beliau ni akan naik kata pentas nak apa tu Datuk Seri Anwar Ibrahim cuba untuk mengulurkan tangan untuk bersalaman ada tengok respon Rafizi macam mana kan memang ush nampak betul Rafizi ini boleh katakan dah berpetah arang dengan PMX tetapi sejauh mana beliau akan berpetah arang dengan PMX itu kita tak pastilah tuan-tuan sekalian sebab manalah tahu kan Datuk Seri Anwar Ibrahim ini ada buah membujuk yang cukup power ke apa-apa kan tetapi menyebut tentang Datuk Seri Anwar ini tuan-tuan dan puan sekalian seperti mana kita tahu menjelang pemilihan ini beliau memang diasak dengan pelbagai soalan termasuklah dawaan untuk menaikkan Nur Izzah and then dawaan berkenaan Rafizi Ina diketepikan dan macam-macam lagi. Sampai dia koyak dengan wartawan tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Ada tentu video ini. Tuan Sri, ada call Rafizi pujuk dia datang lah Malam ni? Malam ni. Saya ingat dia datang tak? Dia nak beritahu Dato' Sri kata dia datang tak? Dia tak beritahu tapi saya assume lah. Tiap-tiap malam Presiden selalu datang. Datuk Seri. masyarakat jemaah menteri bila dia datang. Yang sibuk dia orang. Hari Mesyuarat Jumaat tadi dia jalan ke kerja dengan baik dia macam terbiasa tentang paper ulas. Saya tak tahulah kan. Memang memang standard Datuk Seri Ibrahim ni memang cepat koyak wartawan ya. Eh? Saya ingat lagi dulu tahu masa beliau merupakan pembangkang ketika wartawan nak tanya macam-macam berkenaan dengan kes-kes yang terpapar dengan beliau macam kes liwat dan sebagainya apa yang beliau kata you tanya Aisaman. Ingat tak benda tu? So sekarang ini dia siapkan tengah tengah apa tau? Yang menyibuk you je. Ha, yang menyibuk yang menyebutnya wartawan. Of course lah wartawan yang kerja ni menyebut sebab wartawan ni kerja dia untuk kurik cerita. Sebab wartawan ada something yang perlu diberitahu kepada masyarakat. Kurik mengurik cerita ini memang kerja mereka wahai Datuk Seri. Tak payahlah koyak sangat. Jawab je lah. Anda kata kalau tak boleh jawab betul-betul pun cakalah yang ini saya tak pasti nak jawab macam mana. Nanti kita tengok macam keadaan. Tak apa tak ada masalah. Biar hanging. Lantak ke situ kan. Tetapi bila tengok cara Datuk Seri Dia seolah-olah macam dah lost control tau sebenarnya. Biasa kalau orang dah koyak gila-gila ni, macam dia cepat merampuh, cepat mengamuk dan sebagainya, cepat rasa tak puati. Ini menunjukkan bahawa dia dah lost control terhadap everything kalau Tapi tak apalah. Sekarang ini pemilihan dah berakhir dan seperti mana yang telah diucapkan oleh Datuk Seri Ibrahim ini, dia kata kita harapkan yang kata apa, kalah, kalah dan menang akan terus bersama-sama memperkuatkan keadilan. Memang ucapan beliau tu macam nak lah, pujuk Rafizi sebenarnya. Tapi tak tahulah pujuk betul ke atau kau lain ke. Wallahualaikum tetapi yang nyatanya memang Datuk Seri Anwar Ibrahim ini dia cuba untuk control the damage. Tetapi cakap terus terang, damage itu memang susah untuk dikawal lagi dah. Sebab orang-orang Rafizi semuanya rata-rata memang dah tahu mereka akan kalah dan mereka terima. Bukan terima reda kalah tetapi terima yang mereka ini mangsa penipuan. Sampai sekarang pun orang-orang macam Faiz Rahman pun sama cakap memang ini merupakan penipuan. Ini merupakan percatuan politik yang paling power. So memang dia tahu sangat-sangat ada -sangat bajet sangat-sangat dah. Jadi saya telah buat satu poll tau dekat saya punya YouTube semalam bertanyakan ke manakah hala tujuh rafizi selepas ini. Adakah sama dia dia akan keluar daripada PKR membentuk parti baru ke ataupun keluar dari PKR untuk orang kata apa masuk parti lain macam PAS ke apa-apa ke ataupun mungkin beliau akan kekal PKR untuk tak apa aku akan berjuang juga untuk parti ataupun dia akan buat 2.0 macam mana tahun 2018 dulu dihilang dan kemudian bila nak PRI baru muncul balik dan majoriti daripada penonton channel saya ini telah memilih option yang keempat itu iaitu dia akan hilang dan kemudian dekat-dekat nak Piyon 16 nanti dia akan muncul kembali dia akan muncul dengan formula-formula baru dan seterusnya bertanding jawatan itu jawatan ini dan menang dan seterusnya dapat balik parlimen pandan dan seterusnya kembali menjadi ahli parlimen kembali menjadi menteri dan kemudian merajuk lagi ah ha, dia akan ulang oleh cycle itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian tetapi itulah nampak gayanya ada juga bunga-bunga di kalangan orang Perikatan Nasional yang cuba untuk tak tahulah sama ada mereka ni serius ataupun memang mereka ini sekadar menganjing macam hendak mengajak Rafizi masuk ke Perikatan Nasional. Tetapi satu je lah. Perlu kita akui. Rafizi ini pengaruhnya kuat. Tak kira kita menyampah dengan dia ke, kita bengang dengan dia ke, kita memang nak peli dia ke apa-apa kan. Tetapi kena akui, pengaruh Rafizi ini kuat. Kalau lah boleh saya katakan, dia macam on par tau dengan pengaruh Azmin dekat PKR 1 kena dahulu. Bahkan tidak keterlaluan kalau saya katakan tuan-tuan dan wasilan, pengaruh Rafizi dan PKR ini sebenarnya lebih kuat berbanding pengaruh Anwar itu sendiri sebenarnya. Ini jujur juga saya cakap eh. Anda tengok dekat PKR sekarang ni, even semalam saya pergi ke TikTok, saya melalui TikTok kan. Yang live semuanya, semua yang orang Rafizi. Saya tak nampak sangat tau orang yang menyokong Nur Izzah sebenarnya. Biasanya yang sokong Nur Izzah ni, biasanya mereka ni ada kepentingan sebenarnya mereka ni budak jekom ke apa-apa kan. Tapi yang organik aku fikir ni, mereka majoriti menyokong Rafizi tau. Jadi, jujur saya cakap, Rafizi ni pengaruh dia kuat. Dan basically, dia ni bukannya tak cerdik ni, cerdik sebenarnya. Cuma masalah dia terperangkap dengan kata-kata dia sendiri sewaktu dia menjadi pembangkang. Dan dia tak boleh bergerak sangat sebab in his own words, dia tak boleh lawan pada menteri. Jadi, mungkin anda kata kalau Rafizi ni bebas lepas, mungkin kita akan nampak diri Rafizi. Sebab itulah masa Rafizi pembangkang, kita nampak dia macam bijak, macam petah, macam seorang yang begitu strategis dan sebagainya. Tetapi bila jadi menteri tu jadi macam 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 mandul pula masalahnya kan. Sebab itulah mungkin kena tangan dan kaki terikat, Allah Allah lebih sawab dan sekarang ni tak kata dah. So basicallynya dia mungkin akan lebih bebas lepas untuk bercakap. Kita pun tak tahu. Kita tengokkan dia macam mana tuan-tuan double stand. Tetapi itulah ada dua tiga perkara yang saya nak sentuh berkenaan pasca pemilihan timbalan presiden ini. Tetapi sebelum itu, saya juga akan takziahlah kepada Mohammad Fakhrul Razi Muhtar kan sebab ialah dia kan calon MPP nombor 39 dan dia kata dia bertanding MPP ni sebab dia nak kubur PAS So sekarang ini kau pun dah terkubur PKR. Engkau kalah masalahnya kan Fakhrul Razi So sekarang saya nak tanya Fakhrul Razi ni kan memandangkan kau dah kalah. So adakah agenda kau untuk menguburkan pas itu akan terkubur sama? Ke engkau pun ikut terkubur juga? Ha itulah dia. Lain kali kalau kau nak bertanding jawatan dalam parti PKR cerita tentang bagaimana hendak memperkuatkan PKR. Bukan kisahkan tentang parti orang lain. Ha, ni masalah korang. Tak kira kau sokong siapa kan, sokong Rafizi ke Izzah ke. Bila korang bengang antara satu sama lain, korang pergi petik nama PAS. Kejap-kejap PAS. Kejap-kejap walaon. on. Wey, PAS dengan wala on tak ada kena mengena dengan parti kau masalahnya kan. Yang kau pergi petik tu kenapa? Apa masalahnya? Hai, entahlah. Tapi dah, tak apa. Itu cat bakal cerita tuan dan So, berbalik pada kisah kita. Ada beberapa perkara yang ini saya sentuhlah berkenaan dengan pasca pemilihan. Yang pertamanya, awal tadi saya sebut tentang jumlah undi yang mereka dapat. Izzah dapat 9803, 9803 undi. Rafiz dapat 3866. Kalau campurkan kedua-duanya, kita akan dapat jumlah 13669 undi, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tetapi macam saya sebutkan tadi, jumlah perwakilan yang layak mengundi ialah 29000. Tetapi undi yang dapat cuma 13000 lebih, dekat 14000 saja. So ini bermaksud tuan-tuan dan puan-puan sekalian, hampir 16,000 undi sudah tiada di situ. Hampir 16,000 undi sudah tidak ada. Ada dekat 16,000 orang perwakilan PKR yang tidak mengundi pada pengundian semalam. Nampak tak kat situ? Anda kata kalau semua perwakilan 29,000 tu mengundi, pastinya kita akan dapat jumlah yang akan ke 29,000 tu tak? Atau at least kalau selesai pun dalam 10-20% lah. Tetapi sekarang ini, Jumlah undi yang dicipta ataupun dikeluarkan tidak lebih daripada 5%, bawah 50% tahun-tahun sekalian dalam 30-40% macam tu berguang Jadi ini membangkitkan persoalan Kenapa diorang tak nak mengundi? Adakah mereka tahu bahawa sistem ini sudah menyebabkan satu penipuan maka mereka ni ramai-ramai tak nak keluar mengundi Kan? Dan pelik juga Bukannya mereka ini kena turun ke lapangan untuk mengundi Bukannya mereka ini kena datang ke mana-mana untuk mengundi Mereka mengundi online So bermaksud mereka ni boleh duduk kat rumah Even sambil berak pun contohnya kan pakai handphone boleh mengundi Tak ada masalah Tetapi jumlah undi cuma tak sampai 14,000 undi Daripada 29,000 yang layak mengundi Ataupun sebenarnya jumlah pengundian jauh lebih banyak Tetapi ialah sistem blockchain penggunaan PKR ini Hanya kira sampai dekat 14,000 tu saja. Saya tahu kan? Saya tak tahu apa-apa tetapi berdasarkan kepada cakap-cakap dalam PKR itu sendiri, penipuan itu berlaku, kan? Jadi, tak tahulah kalau benarlah setakat 14000 undi saja keluar. Tapi, kalau anda jangka saya, memang sangat-sangat mustahil lah. Sebab semua orang undi online kot. Bukannya undi offline. Bukannya mereka datang ke muktamar ke apa-apa, kan? Macam tahun ni, buta bampas kat gedah. Ha, bukan macam tu. Tapi, tak apalah. Itu satu cerita, tuan-tuan sekalian. Nampak gayanya, mereka sendiri pun tak mampu untuk menjalankan pilihan raya bersih dan adil. So, macam mana kita nak expect PKR ini mengutuk kerajaan yang akan cuba melaksanakan pilihan raya bersih dan adil? Nampak tak kat situ? Patutnya kan Ambigan dan rakan-rakan boleh buat demo kot depan pejabat Tropicana PKR ni sebab menuntut apa tu? Pilihan raya bersih dah ada di PKR tu pula. Betul tak? Nombor dua nya saya sebutkan tentang blockchain kan. Ha, berlantang blockchain ini PKR mendakwa mereka menggunakan sistem penggunaan online menggunakan blockchain yang telah diimport khas dari Jerman. Tetapi kalau anda perhatikan ketika mula-mula JPP kata nak kata apa menentukan keputusan pilihan raya timbalan presiden ni mereka kata, ok, undi akan tamat pukul 5 petang Jumaat dan keputusan hanya akan diketahui pada pukul 2.30 petang hari Sabtu. 21 jam setengah daripada waktu mengenai tamat. Dan bendik ini telah dikutuk oleh Fazal Rahman. Fazal Rahman ni orang Rafizi tau, orang PKR. Dia kutuk gila-gila. Blockchain celah mananya? Sebab kalau kita cerita ke blockchain ni, tuan-tuan sekalian, blockchain ni dia akan memaparkan keputusan yang real time dan immediate result. Keputusan ikut masa sebenar dan juga keputusan dengan segera. Nampak? Contoh kan. Nak tahu tentang sistem blockchain punya pengundian ni, anda tengok undian dekat Facebook. Undian dekat Facebook itu bersifat real time. Contohnya kan, kata saya buka pool. And kemudian ada orang pertama undi. Tak, A mundi. Dia akan tunjuk kat situ, A mundi apa. And then B masuk pula. pam dia akan tunjuk real time, B mundi apa. Sampailah waktu pengundian tutup, maka immediate result akan didapati pada ketika itu. Tetapi sistem blockchain PKR ni dah macam sikit. Sistem je lah kita undi, undi tu rahsia and kemudiannya lagi 21 jam setengah baru tahu. Itu pun lepas Faizal Rahman dah mengamuk dekat Facebook, dekat TikTok sebagainya, tengok-tengok JPP bagi discount. Oh, bukan 21 jam setengah dah, tetapi pukul 9 malam dah tahu. Empat jam saja daripada tamat pengundian, kita dah tahu dah keputusannya. Puh, luar biasa betul. Tapi itu pun bukan blockchain tau. Sebab macam kita sebutkan tadi, kalau blockchain, dia kena keputusan yang real time dan juga immediate result. Macam pengguna dekat FB, macam pengguna dekat YouTube, macam pengguna dekat TikTok dan sebagainya. Dia memang real time dan immediate result. So anda kata kalau ada selama masa sampai 2-3 jam untuk menentukan keputusan, memang kelakar lah. Macam ni. Nurul Izzah sedang mendahului. Dia mendahului apanya? Anda katalah kalau dia buat apa tu laporan tersebut pada pukul 3 petang, logiklah juga sedang mendahului. Sebab pukul 3 petang itu, masa itu pengundian belum tamat. Tetapi laporan ini dia keluarkan selepas waktu penggunaan tamat. Bila selepas waktu penggunaan tamat, dia tak ada istilah mendahului kerja sebab keputusan dah diketahui pun time tu. Sebab dia real time dan immediate result. Kalau guna blockchain lah kan. Kalau betul blockchain daripada Jerman. Tapi sebab kata Fazal Rahman, macam blockchain import Vietnam je kan. Tapi tak apalah. Itu yang kedua. Tetapi yang paling penting. Ha, ini adalah natijah yang paling penting. Sebab sekarang ini anda tahu. Kita semua tahu. Baik Rafizi, baik Nurul Izzah, kedua-dua ni ada menjanjikan something. Nur Izzah menjanjikan kalau dia dapat mandat sebagai timbal presiden, dia akan memanjangkan bantahan rakyat terhadap pelantikan semula Azam Baki. Ingat tak benda tu? Saya dah laporkan. And then Rafi Zeramli pun ada berjanji juga. Sandainya kalau dia kalah pemilihan ini, dia akan meletakkan jawatan selaku Menteri Ekonomi. So sekarang ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian, rakyat dan juga seluruh masyarakat termasuklah akun PKR hendak menyaksikan adakah kedua-dua tokoh ini akan menunaikan janji mereka masing-masing. Adakah Nur Izzah akan terus orang kata apa pergi berjumpa dengan ayahanda beliau menggunakan kapasiti sebagai tim dan presiden untuk menyatakan bantahan terhadap pelantikan Azam Baki. Yang ini tuan-tuan sekalian, saya tak nak Nur Izzah just cakap kemudian. Saya nak dia buat secara langsung. Secara live dia jumpa dengan Anwar ataupun dia tunjuk surat yang dia bagi pada Anwar ke apa-apa ke secara rasmi menyatakan bahawa dia membantah pelantikan semula Azam Vaki selaku ketua pesuruh jaya SPRM. Okey, yang ini tengok. Nombor duanya, kita tengok juga. Adakah pada lusa nanti kan? Ha, nah, ini itu, lusa nanti. Adakah Rafizi Ramli akan mengumumkan peletakan jawatan beliau selaku Menteri Ekonomi? So, sekarang ini, kedua-dua benda ini kita tengok. Adakah mereka ini akan menunaikan janji atau mereka ini hanyalah ketimbang sahaja masalahnya kan? Tetapi antara kedua-dua ini, Rafizi lagi mudah untuk lepas lah sebab mungkin Rafizi akan menggunakan alasan oh tak apa sebab saya memikirkan tentang masalah rakyat saya memikirkan tentang kerja-kerja saya belum selesai lagi pun sekarang ini kita tengah tersepit dengan isu tarif US maka saya pun mengetusan untuk tidak meletakkan jawatan pada ketika ini boleh saja memanglah kena kutuk tapi at least alasan beliau viable tetapi Nur Izzah alasan beliau tak viable beliau dah jadi timbalan presiden beliau dah dekat dengan Anwar Sekolah Presiden Walaupun sebenarnya dia dekat pun sebab anak kan. Tapi lagi dekat sebab ada jawatan dalam parti. So sekarang ini kita tengok adakah Nur Izzah akan terus menghantarkan bantahan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim berkenaan pelantikan semula Azam Baki. Yang ini kita tengok tuan-tuan dan bos dan. Tetapi at the end of the day, sirkus telah pun tamat. Kita semua tahu apakah kesudahannya Dan bak kata Rafi Rashid, pemilihan ini pun sebenarnya tidak memberikan apa-apa faedah pun pada kita right, Malaysia sekadar melihat satu soap opera masalah keluarga yang dipertontonkan dekat tontonan umum. Ah, macam tu lebih kurang tuan-tuan sekalian. -tuan Tetapi at the end of the day, sekarang kita nak tengok PKR akan begak kemudian selepas ini dan adakah akan berlaku perpecahan dalam PKR? Mungkinkah akan ada beberapa pihak dalam PKR yang akan tidak keluar parti either menyertai pakai lain ataupun membuat parti baru Wallahualamisawab Yang ini kita akan saksikan tuan-tuan dan puan sekalian. Tapi itulah drama sebenarnya baru saja Hendak kembali bermula. Betul tak dah fizik? Nampak bagainya formula kau macam tak berjadi lagi kan? Cik, janganlah marah bang. Tanya kamu raja formula, mana formula kamu? Memang bahlul formula tengah berjalan lah bodoh. Bodoh? Kecil-kecil tak ada mampus. Semua besar menyusahkan orang. Dah tua pun bodoh. Memanglah kita orang kerajaan. Yang jadi sekarang ni formula lah tu.